Baik, Alhamdulillah kita bersama di penghujung rancangan di Rampai Pagi untuk edisi hari ini, yang mana wawancara di hujung ini mengenai kapal belia Asia Tenggara dan Jepun kali ke-45 tahun di negara Brunei Darussalam. Dan Alhamdulillah narasumber kita ada di hari ini bersama kita, iaitu Puan Yang Mulia Puan Hajah Nur Maslina Haji Sulaiman, seorang Ketua Pegawai Belia dan Sukan yang berada di sebelah kiri kami. Assalamualaikum Puan Hajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ni Puan Hajah? Baik, alhamdulillah. Menariklah baju merah ya. Alhamdulillah. Ya. Jadi Puan Hajah, mengenai dengan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun ya, kali 45 tahun ini, mungkin boleh sebagai mukadimah, mungkin boleh dijelaskan mengenai dengan wawancara kita pada hari ini. Silakan. Ya, rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun yang secara ringkasnya dipanggil SIAP, iaitu The Ship for Southeast Asian and Japanese Youth Program. Ianya telah diadakan sejak tahun 1974 yang dianjurkan sepenuhnya oleh negara Jepun, dan Brunei Darussalam telah menyertai secara rasmi pada tahun 1985. Jadi program pada tahun ini yang telah bermula pada 23 Oktober hingga 13 Disember 2018, dan program ini disertai oleh negara-negara ASEAN dan Jepun, iaitu negara ASEAN telah menghantar seramai 28 orang peserta dan seorang ketua rombongan, dan manakala negara Jepun telah menghantar seramai 39 peserta dan seorang ketua rombongan yang menjumlahkan seramai 330 peserta. Jadi rancangan kapal belia Asia Tenggara ini ia akan tiba di negara Brunei Darussalam pada 10 hingga 13 November ini. Jadi pada masa ini semua peserta yang telah membuat perancangan yang telah mengikuti aktiviti di Jepun telah menaiki sebuah kapal yang dipanggil Nippon Maru. Dan pada masa ini kapal Nippon Maru itu dalam perjalanan untuk menuju ke negara Brunei Darussalam. Jadi difahamkan ya bahawa di negara Darussalam ini giliran yang kedua selepas daripada Jepun. Giliran yang kedua dan merupakan giliran yang pertama negara ASEAN yang akan disinggahi. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya ada destinasi yang pertama dari yang berlabuh dari negara Jepun sebetulnya. Jadi kalau difikirkan wakil-wakil ini dari 11 buah negara ni, permulaannya mereka semua berlayarlah dahulu, ataupun pakai kapal, ataupun melalui air ataupun udara ke negara Jepun. Semua negara-negara ASEAN yang menyertai berlayar melalui kapal terbang ke negara Jepun sebagai sebuah destinasi pertama, dan negara Jepun turut menyediakan program ataupun aktiviti di Jepun, dan kemudian akan menaiki kapal Nippon Maru dan belayaran singgah di negara-negara ASEAN yang terpilih pada tahun ini. Dan Brunei merupakan negara ASEAN pertama yang disinggahi. Dan seterusnya selepas ini kan selepas negara Brunei Darussalam, kapal Nippon Maru akan berlayar ke Filipina, kemudian Thailand, kemudian ke Vietnam, dan selepas itu akan balik semula ke Jepun. Alhamdulillah. Jadi pastinya antara sambutannya, apakah sambutan yang akan dibuat untuk kita ni meraihkannya kedatangan para belia di negara-negara ASEAN nanti, dan sudah pastinya pasti ada program ataupun aktiviti yang telah pun dirancang ni. Sebelum itu supaya memudahkannya, negara yang disinggahi dalam istilah SIAP ini kita panggil Port of Call. Jadi secara ringkasnya dipanggil POC. Jadi setiap negara yang disinggahi ataupun POC memang telah ditetapkan ataupun telah diaturkan beberapa aktiviti oleh negara penganjur, termasuk lawatan ke tempat-tempat yang dikenal pasti atau institutional visit, satu majlis selamat datang. Kemudian ada program keluarga angkat, yang mana program keluarga angkat ini akan dikendalikan sepenuhnya oleh Persatuan Bersatu. Persatuan Bersatu ini merupakan alumni bekas peserta rancangan kapal belia Asia Tenggara yang turut membantu kerajaan negara Brunei Darussalam dalam mengendalikan POC di negara Brunei Darussalam.
Dan selepas itu turut diadakan satu majlis junjung ziarah kepada pembesar-pembesar negara dan majlis selamat jalan. Jadi setiap negara yang disinggahi memang ini aktiviti yang telah disusun, yang mana termasuk negara Brunei Darussalam telah menyediakan ataupun membuat persediaan ke arah aktiviti ini. Dan juga ya Puan Najah ya, juga nanti di Brunei ya peserta belia ini pastinya akan dibawa ataupun diadakan lawatan ya, dibawa lawatannya. Jadi mungkin boleh dikongsikan antara tempat-tempat yang akan dibawa nanti untuk jadikan lawatan. Okey, seramai 330 orang peserta yang mengikuti program ini ya. Mereka telah dibahagikan kepada 8 kumpulan, iaitu kumpulan yang dipanggil discussion group ataupun DG. Dan semasa di dalam kapal ini adalah salah satu aktiviti yang diadakan di kapal, iaitu satu perbincangan dan memandangkan negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara yang pertama ASEAN yang disinggahi. Jadi negara Brunei Darussalam dikehendaki untuk menyediakan maklumat yang penting lah untuk memberikan menyediakan maklumat yang penting untuk di mana 8 tajuk telah disediakan bagi setiap satu kumpulan. Dan kita telah mengaturkan tempat-tempat yang tepat bagi membantu peserta ini untuk mencari maklumat, iaitu DG1 ya. DG1 dengan tema Good and Bad Aspect of Globalization telah diaturkan untuk melawat Institute for Leadership Innovation and Advancement Universiti Brunei Darussalam. Kemudian bagi DG2 iaitu Information and Media telah diaturkan untuk dibawa melawat ke Jabatan Penerangan. Manakala bagi kumpulan ketiga atau DG3 dengan tema International Relations ASEAN Japan Cooperation telah diaturkan untuk dibawa melawat ke Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. DG4 dengan tema Living in the Longevity Society telah diaturkan untuk dibawa melawat ke Pusat Kegiatan Warga Emas. Kemudian bagi tema Quality Education bagi kumpulan 5 telah dibawa untuk melawat ke Kementerian Pendidikan. DG6 dengan tema Resilient and Sustainable City Design akan dibawa melawat ke Jabatan Penerangan Bandar dan Desa di bawah Kementerian Pembangunan. Manakala DG7 untuk tema Soft Power and Youth People to People Diplomasi akan dibawa melawat ke bahagian kebudayaan dan kesenian di bawah Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dan bagi kumpulan terakhir iaitu DG8 dengan tema Use of Affordable, Reliable and Sustainable Energy Services akan dibawa untuk melawat ke Kementerian Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian. Dan alhamdulillah ke-8 tempat ini telah dibuat perbincangan dan telah bersetuju untuk menerima menyambut baik semua peserta ini pada semasa POC nanti. Baik, kalau kita ni lihat Puan ya, di mana rombongan ini adalah rombongan secara formal. Jadi kalau rombongan secara informal, di manakah tempat-tempat yang akan dibawa? Secara informal itu akan diserahkan kepada keluarga angkat. Jadi keluarga angkat yang akan membawa untuk melawat ke tempat-tempat yang keluarga angkat itu fikirkan sesuai. Jadi Puan Najah mengenai dengan program keluarga angkat ini. Jadi mungkin boleh dijelaskan juga sikit ya, berapa lama sebetulnya mereka ini akan tinggal bersama dengan keluarga angkat ini? Okey, program keluarga angkat atau homestay program ianya akan diadakan pada 11 hingga 13 November iaitu selama 3 hari 2 malam. Ya, 3 hari 2 malam ya. Dan kalau difikirkan mereka ini adalah wakil-wakil dari kesemua 11 negara Puan. Jadi perlu juga ni fikirkan ataupun pentingkan akan keselamatan mereka. Jadi mungkin dapat dijelaskan sedikit bagaimana pihak Puan akan menjaga keselamatan mereka ini. Ya, memang di setiap negara yang disinggahi memang keselamatan itu adalah isu yang pertama ya. Jadi tidak ketinggalan di negara Brunei Darussalam telah membuat langkah-langkah keselamatan di mana satu jawatan kuasa yang dipanggil task force akan ditubuhkan yang akan beroperasi selama 24 jam. Akan bermula pada 10 hingga 13 di November nanti ya. Jadi sepanjang
4 hari itu akan dibukalah, akan beroperasi selama 24 jam, yang mana ianya akan berpusat di tingkat 3 Jabatan Belia dan Sukan di bangunan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dan jawatan kuasa ini akan memastikan bahawa keselamatan para peserta itu akan terjaga dan akan mengambil tindakan jika sekiranya perkara yang tidak diingini berlaku, jika sekiranya ada sesuatu kecemasan lah. Dan bukan sahaja jawatan kuasa task force ini akan juga melibatkan beberapa agensi termasuk bahagian gerakan Polis Diraja Brunei, Polis Daerah Muara, Polis Marin, Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas. Selain itu, turut melibatkan Jabatan Keselamatan Dalam Negeri, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan sendiri, Jabatan Perubatan dan Kesihatan atau di bawah Kementerian Kesihatan, dan Jabatan Bomba dan Penyelamat. Dan juga ya, Puan Haji, berbalik semula kepada program keluarga angkat ini. Mungkin berapa ramai sebetulnya keluarga angkat yang terlibat dalam program ini bagi negara Brunei? Okey, bagi program keluarga angkat ini cuma peserta daripada luar negeri sahaja yang akan diangkat. Yang Brunei, yang peserta Brunei akan balik kepada keluarga masing-masing. Jadi 330 dalam 219 peserta akan diangkat, dan ia melibatkan lebih kurang 100 lebih keluarga angkat. Jadi pada setakat ini memang ke semua mereka ini ada keluarga angkat yang tersendiri sudah pun bersedia. Jadi alhamdulillah. Baik, difahamkan. Jadi maaf ya Maruf. Jadi Puan Haji mengenai dengan keluarga angkat ini je. Dalam satu sebuah keluarga angkat, mungkin boleh dijelaskan berapa orang sebetulnya peserta yang akan ikut? Mungkin 2 orang dalam sebuah keluarga atau bagaimana? Sebenarnya yang susunan keluarga anak peserta telah diaturkan oleh penganjur. Jadi setiap peserta keluarga angkat dibolehkan untuk mengambil dua saja ataupun kalau sekiranya mampu boleh mengambil 4. Jadi keluarga angkat orang bolehlah memilih saya mau Jepun, saya mau ini. Jadi memang telah disusun oleh penganjur. Dan tujuan program keluarga angkat ini selain daripada pihak kerajaan mengaturkan lawatan dan memberikan pendedahan mengenai dengan identiti Brunei Darussalam, keluarga angkat ini akan ada kepentingan untuk memberikan kepada peserta ini, terutama peserta luar negeri ini, macam mana cara kehidupan ketani di Brunei ini dari segi makan, minum, kebudayaan. Jadi memang kita berharap agar keluarga angkat ini akan dapat meluangkan masa membawa anak-anak angkat ini ke tempat-tempat yang bersesuaian lah. Dan kita di kesempatan ini saya mengucapkan banyak terima kasih kepada semua keluarga angkat yang telah berkesudian untuk mengambil anak angkat ini. Alhamdulillah. Dan difahamkan kepada awak sebelum kita beralih ke soalan yang seterusnya, difahamkan ada paparan gambar ataupun video yang dapat ditonton kepada awak daripada hari ini. Baik, mungkin dapat dijelaskan ni Puan, adakah ini dia Nippon Maru yang dijelaskan? Ini adalah kapal Nippon Maru yang digunakan sepanjang program ini, yang ianya telah pun berlayar pada 2 November meninggalkan Jepun yang daripada Yokohama. Dan pada masa ini dalam perjalanan menuju negara Brunei Darussalam. Alhamdulillah. Dan kami doakan semoga mereka ini akan selamat sampai juga ke destinasi itu negara Brunei Darussalam. Bagaimana pula dengan yang ini? Ini adalah gambaran suasana semasa nanti kalau sekiranya sampai di negara Brunei Darussalam. Macam manilah peserta keadaannya. Kita ni akan menyambut peserta daripada semua negara ASEAN dan Jepun. Dan kalau difikirkan inilah tempat tinggal mereka sepanjang perjalanan dari negara Jepun ke negara Brunei Darussalam. Dan kalau kita difikirkan lagi, insyaAllah mereka akan menjadi salah sebuah keluarga yang bahagia juga, kerana tidak akan ke mana lagi. Di sana tempat mereka tinggal, dan kami harapkan semoga keadaan ataupun segala faktor-faktor cuaca dan sebagainya akan dipermudahkan juga kepada mereka agar dapat sampai pulang
datang ke negara Brunei Darussalam juga. Mungkin sebagai tambahan, silakan, mungkin ada yang tertanya apa peserta ni buat dalam kapal lah. Adakah bangun tidur ataupun ada lagi aktiviti? Memang ada aktiviti yang disusun dalam kapal lah. Seperti yang saya jelaskan tadi, salah satunya adalah perbincangan, diskusi. Diorang dia ni dibahagikan kepada 8 kumpulan dan setiap kumpulan itu mengandungi 42 peserta, diberikan satu tajuk perbincangan. Dan selain itu ada aktiviti lain seperti yang dipanggil seminar. Seminar. Ada sukan. Setiap pagi peserta ini akan membuat satu exercise lah, dan diarahkan kepada setiap kontingen untuk mengajar bersukan, dan juga satu persembahan kebudayaan di mana sebelum kapal Nippon Maru itu sampai di negara Brunei Darussalam, satu persembahan kebudayaan akan diadakan ataupun dipersembahkan oleh kontingen negara Brunei Darussalam. Kebiasaan kita kalau bertamu saya bergabung saja pasti ada acara kebudayaan, pasti akan menunjukkan lagi persembahan negara Brunei Darussalam, apa yang di negara Brunei Darussalam, apa yang menarik di negara Brunei Darussalam. Dan kalau dapat Puan kongsikan sedikit, apakah acara kebudayaan yang mereka bagi negara Brunei Darussalam tonjolkan kepada rakan-rakan di sana? Okey, alhamdulillah sebelum ini telah dipersembahkan kepada Yang Berhormat Datuk Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan mengenai persembahan yang akan diadakan, dan persembahan yang akan diadakan itu termasuklah tarian 7 puak, 7 puak daripada Ketania, dan juga syair mengenai dengan negara Brunei Darussalam, syair perlembagaan, dan juga tidak ketinggalan ada gambaran lah mengenai dengan negara Brunei Darussalam, 4 daerah, dan juga jubli emas. Jadi kita berharap salah satunya dengan adanya persembahan ini akan dapat memberikan gambaran kepada semua peserta sebelum mereka tiba di negara Brunei Darussalam. At least diorang mengetahui apa yang akan dijangkakan, macam mana Brunei ni, apa makanannya. Mungkin kalau menyentuh pasal makanan ni, ada je dibawa makanan tersebut di sana ataupun ada nanti sebahagiannya ada sebahagian dibawa. Biasanya kalau Brunei ambuyat. Adalah kalau rakan-rakan saya dari luar negara, perkara yang pertama dibawa mereka ni membawa makanan buyat, dan itulah antara perkara ataupun momen-momen yang lucu di mana mereka ni ada yang makanan buyat dikunyahnya, ada yang dicontil-contilnya sampai basah sebagang. Adalah antara aktiviti yang indah untuk kena dibawa je, dan mudahan bila mereka datang ke negara Brunei Darussalam bersama dengan ahli keluarga mereka ni akan mendapat juga momen ataupun masa-masa yang baik juga ataupun insyaAllah memang itu salah satu tujuan POC ni untuk memberikan pendedahan kepada peserta ni mengenai dengan makanan tradisi kita ni lah. Alhamdulillah. Jadi Puan Najah, tadi kita bicara mengenai dengan peserta-peserta kapal belia. Bagaimana pula dengan bekas-bekas peserta belia? Adakah mereka ini akan diberi peluang untuk mereka berkunjung ke kapal tersebut nanti? Bagaimana? Bagi negara Brunei Darussalam pada tahun ini merupakan kali ke-33. Alhamdulillah. Negara Brunei Darussalam menyertai program ini dan memang bekas peserta ataupun alumni ini turut dilibatkan selaku ahli jawatan kuasa semasa POC ini melalui Jabatan Belia dan Sukan, dan juga melalui Persatuan Bersatu alumni rancangan alumni bekas peserta. Dan selain itu juga, selain daripada alumni ini menjadi ahli jawatan kuasa, memang di setiap negara yang disinggahi diadakan satu reunion dinner on board. Ataupun secara ringkas kita panggil ROB di kapal Nippon Maru. Jadi tujuannya adalah untuk mengumpulkan bekas peserta ini bukan saja daripada negara Brunei Darussalam yang akan hadir, tetapi kadang-kadang daripada negara ASEAN dan Jepun. Mereka ini memang masih ikatan kekeluargaan itu masih kuat. Kadang-kadang ada daripada negara ASEAN akan datang ke Brunei untuk menyertai ROB ini. Dan ianya akan diadakan pada 12 November nanti, insyaAllah. Jadi memang menarik sebetulnya, Mara, kita menyaksikan hingga kan kami yang mendengarkan ni rugi kami nak ikut aktif. InsyaAllah mungkin ada pulang sebagai ketua rombongan. InsyaAllah. Jadi
Kalau difikirkan juga, kapal tadi Puan ada menyentuh kapal Nippon Maru. Adakah kapal ni tahun-tahun kapal yang sama ataupun ianya tahun-tahun berubah? Okey, kapal Nippon Maru ini telah lama digunakan sejak tahun 1974 dan ada, kalau tak silap, dalam tahun 2000 something lah, satu kapal digunakan Fujimaru. Fujimaru ini digunakan sebab kapal Nippon Maru ini direnovate. Jadi selepas beberapa tahun menggunakan kapal Fujimaru, balik semula menggunakan kapal Nippon Maru. Jadi Puan, dalam masa 1 minit ini mungkin Puan aja boleh kongsikan antara saranan dan juga harapan kepada mengenai dengan wawancara kita pada hari ini. Silakan. Okay, terima kasih. Jadi selaku penganjur POC di Negara Brunei Darussalam, memang kita mengharapkan agar segala perancangan yang diadakan di Negara Brunei Darussalam ini akan berjaya dilaksanakan, dan selain itu ianya akan dapat memberikan maklumat yang diperlukanlah kepada semua peserta, di samping memperkenalkan mengenai dengan adat budaya Negara Brunei Darussalam kepada peserta luar. Dan juga di sini mewakili jabatan, saya mengucapkan kepada semua ahli jawatan kuasa yang terlibat berbanyak terima kasih dan sekalung penghargaan kerana telah sama-sama menjayakan program ini daripada awal hingga akhir, dan kita berharap agar kapal Nippon Maru ini akan selamat tiba dan berlayar ke destinasi seterusnya, dan insyaAllah akan menamatkan perjalanan di Jepun nanti. Alhamdulillah. Itu dia proses kita bawakan wawancara mengenai dengan rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun kali ke-45 bagi tahun 2018. Apapun kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Puan Hajah Nur Maslina Haji Sulaiman, itu selaku Ketua Pegawai Belia dan Sukan. InsyaAllah kita akan bersama lagi Puan. InsyaAllah.